Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat petang. Kami mohon maaf atas kelewatan. Salah satunya juga adalah disebabkan ada sedikit masalah teknikal kan? Kerana kita tidak boleh ke udara serentak ke YouTube dan Twitter. Jadi kali ini hanya di Facebook pada petang ini ya. Saya akan teruskan mengenai Felda dan juga pelaburan-pelaburan Felda dalam hartanah-hartanah mahal di United Kingdom. Kalau sebelum ini saya beri tumpuan kepada pembelian hotel ataupun service apartments, saya kembali beralih kepada pembelian tanah dan juga projek membangunkan beberapa bangunan untuk disewakan kepada pelajar-pelajar di Wembley, iaitu di London. Pelaburan Felda yang terbesar di United Kingdom ialah hartanah-hartanah di Wembley, London, iaitu dengan membeli bangunan yang sedia ada, kemudian dirobohkan dan dibina bangunan baru bagi tujuan untuk disewakan kepada pelajar-pelajar. Saya telah tunjukkan dalam sidang media yang lepas bagaimana perkara ini dilaporkan secara besar-besaran oleh media ProBN, termasuk pembelian satu bangunan yang dipanggil Felda House yang telah pun beroperasi, dan juga satu lagi yang sudah pun siap dan beroperasi ialah bangunan yang lebih besar yang diberi nama Grand Felda House. Setakat ini kita boleh sahkan bahawa dua buah bangunan sedemikian telah pun siap dan beroperasi sepenuhnya, iaitu satu seperti yang saya sebut tadi, Felda House yang beralamat 575 North End Road, Wembley, dan satu lagi juga pernah saya sebutkan iaitu Grand Felda House di alamat Empire Way, Wembley, HA90EF, seperti yang tertera di laman-laman yang mengiklankan bangunan ini untuk disewakan apartmennya kepada pelajar-pelajar. Kalau kita boleh tunjukkan yang pertama, Aiman, about Grand Felda House, Wembley, dan saya bulatkan di situ alamatnya, untuk kerana alamat itu penting kerana ada beberapa buah bangunan. Jadi mungkin kalau tersalah, Felda boleh kata bahawa saya tertukar bangunan yang mana. Kita kena bagi masa kepada kru sekejap. Yang baik, ini ialah alamat Grand Felda House, Wembley, dan saya bulatkan alamatnya di Empire Way, Wembley, kerana setakat ini sudah ada dua bangunan. Yang pertama Felda House di 575 North End Road, dan sekarang ini saya tunjukkan Grand Felda House di Empire Way, Wembley. Sebabnya ialah kerana kalau kita tidak berhati-hati dan tidak teliti dengan maklumat-maklumat seperti alamat yang berbeza ini, oleh kerana Felda dan kerajaan tidak akan berkongsi maklumat-maklumat tersebut, kalau tersalah maka mereka boleh gunakan itu sebagai alasan untuk mematikan isu ini. Baik. Maka saya juga telah tunjukkan sebelum ini bahawa Felda House telah didaftarkan di atas nama sebuah syarikat yang ditubuhkan di British Virgin Islands, iaitu FIC Global Limited. Jadi yang saya buktikan sebelum ini ialah Felda House yang alamatnya di 575 North End Road, dan saya juga telah tunjukkan geran hak milik sebelum ini yang menunjukkan ia didaftarkan atas sebuah syarikat BVI. Sekarang saya nak beralih kepada hartanah yang satu lagi, iaitu Grand Felda House yang saya tunjukkan tadi. Maka untuk mendapatkan Grand Felda House ini, dia agak panjang bagi mereka yang kurang biasa, mungkin dia tak jumpa, kerana untuk mencari nama Grand Felda House, dia tidak ada di dalam pengkalan data hak milik di United Kingdom. Jadi saya telah membuat satu carian di satu laman, iaitu data.com
occrp.org, sebenarnya ada satu laman khusus untuk sebahagian besarnya digunakan oleh jurnalis, wartawan dan penyiasat dan juga pihak berkuasa untuk menyelidik dan berkongsi maklumat mengenai syarikat-syarikat luar pesisir pantai ataupun offshore companies. Ada, dan saya boleh tunjukkan paparan skrin. Saya juga telah mendaftar dan menjadi sebahagian daripada rakyat di seluruh dunia ini yang terlibat di dalam kumpulan ini, yang kami berkongsi maklumat mengenai apa-apa yang kami tahu mengenai offshore companies. Daripada situ akan ada paparan yang menunjukkan satu syarikat yang dinamakan FIC Global Limited. Laman ini diberi nama Investigative Dashboard Search. Saya tak pasti sama ada sahabat-sahabat daripada SPRM ataupun polis ada terlibat sama, tapi sebenarnya tidak susah dengan mendaftar di sini dan kita menjadi penyumbang dan juga penyiasat, kerana kita boleh cross reference. Apabila saya tahu mengenai FIC Global Limited, maka saya masukkan di sini, dan melalui pengkalan data yang terbesar ini, dia boleh memadankan dengan entiti ataupun orang perseorangan ataupun syarikat-syarikat yang namanya mungkin sama ataupun ada persamaan. Jadi sebab itu cuba tengok di atas. FIC Global Limited Company, yang ini saya masukkan di dalam satu fail penyiasatan yang dinamakan Felda Malaysia. Hebat Malaysia sekarang ada fail penyiasatan dalam pengkalan data offshore. Dan daripada situ, pengkalan data ini memadankan ada beberapa syarikat yang mungkin saya nak semak. Ada situ GIC Global, ada Global Fin Limited. Tetapi yang paling penting daripada padanan ini, sistem Investigative Dashboard Search ini telah berjaya memadankan nama FIC Global Limited itu dengan 2 gran hartanah. Cuba tengok yang di bawah sekali itu yang saya highlightkan itu. Relationship owns NGL 7 kat bawah kan, NGL 705-1002. Yang bawah sekali itu saya pernah sebut NGL 676-298 Felda House. Saya dah dapat grant yang itu kan. Jadi daripada padanan ini, maka saya mendapat nombor grant. Bila saya dah dapat nombor grant, saya boleh pergi beli grant. Dan nombor grant yang ditunjukkan ialah NGL 705-102 untuk hartanah-hartanah yang beralamat Daxian House. Jadi dari situ saya telah mendapatkan salinan grant hartanah tersebut yang boleh dilihat di skrin sekarang. Yang satu lagi, yang grant, grant yang ditulis title number NGL 705-102, dan dia akan highlight register extract. Ya, yang ini. Ini ialah grant hak milik yang turut didaftarkan atas nama FIC Global Limited. Grant nombornya NGL 705-102. Alamat itu penting kerana alamat ini tidak ada di mana-mana. Kalau kecuali saya pergi sendiri kat London, saya tak ada wang nak pergi. Alamatnya ialah Daxian House 2-4 Empire Way Wembley, dan juga Howerin House 5-6 Empire Way. Nama dia macam Wolverine, tapi it's not, it's Howerin. Yang paling penting, yang menariknya ialah grant ini menyatakan harga yang didaftarkan bagi dua hartanah ini iaitu 20 juta pound, dan telah didaftarkan dan disahkan adalah milik FIC Global Limited yang ditubuhkan di British Virgin Island. Baik. Now we know bahawa Felda melalui FIC Global Limited ini bukan ada satu sahaja hartanah, malah sebenarnya ada 3 setakat ini. Dari grant hak milik tadi mengesahkan perkara-perkara berikut, bahawa Felda telah membeli 2 buah bangunan yang bersebelahan
Yang sebelum ini diberi nama, satunya diberi nama Daxian House, beralamat 2-4 Empire Way, Wembley. Dan satu lagi ialah satu bangunan di sebelahnya diberi nama Howering House, yang beralamat di sebelahnya 5-6 Empire Way, Wembley. Geran hak milik juga mengesahkan bahawa harga pembelian yang didaftarkan di atas geran hak milik atas nama FIC Global Limited ini adalah 20 juta pounds ataupun sekitar 120 juta ringgit, iaitu 1 pounds 6 ringgit. Dan semua telah tengok, geran hak milik ini telah didaftarkan di atas nama FIC Global Limited, sebuah syarikat yang ditubuhkan di BVI, maka kita tidak tahu siapa pemiliknya. Tetapi Felda mengaku bahawa ini anak syarikatnya, yang sehingga sekarang kita masih lagi mencari bukti bahawa ia benar-benar anak syarikat Felda. Saya tahu bahawa kalau setakat saya tunjuk begini saja, maka oleh kerana Felda dan juga Tan Sri Syahrir dan Datuk Razali yang ada semua maklumat ni, maklumat ada dengan dia, kita tak ada. Kita kena mencari-cari. Kalau tidak berhati-hati, dia boleh kata, ah, memanglah yang itu 20 juta saja. Kerana ada lagi 2-3 geran lain yang saya belum jumpa tetapi didaftarkan atas nama FIC. Kalau setakat mereka menjawab begitu dan saya tidak ada semakan yang menyeluruh, maka susah kerana dia kata, ya lah, kamu dapat maklumat separuh-separuh, maka senang saja kamu buat kenyataan media yang memfitnah dan itu memburukkan nama Felda. Jadi sebab itu, untuk saya pastikan bahawa bangunan-bangunan ini benar-benar wujud dan bukan bangunan yang sedia ada yang telah pun kita tahu seperti Felda House contohnya, maka saya telah menyemak menggunakan Google Earth. Sekarang ada Google Earth. Jadi pertama saya semak sebenarnya dekat mana Felda House ini. Jadi saya tunjukkan paparan Google Earth yang pertama, iaitu Felda House yang beralamat 575 North End Road, Wembley. Cuba tengok yang ada dot merah Felda House itu, dan ditunjukkan di laman Google Earth, nama dia Felda House Student Accommodation in Wembley. Sedari-sedari kena tengok Rotherway Fort, North End Road, Felda House, dan yang penting ialah London Hotel Novotel, London Wembley, kerana itu ialah landmark yang berdekatan. Baik. Seterusnya, saya cari pula Daxian House yang didaftarkan atas nama Felda, yang dibeli pada harga 20 juta pounds tadi tu, di alamat 2-4 Empire Way. Jadi kalau kita tengok Daxian House, cuba tengok kalau di skrin itu, ditengok di bawah bottom left ataupun kiri yang paling bawah, ya. Berdekatan dengan Wembley International ada satu bangunan yang bernama Daxian House. Dia dekat dengan Fulton Road, dan itu adalah bangunan yang berlainan dengan Felda House tadi, kerana Felda House tadi ialah berdekatan dengan Hotel Novotel London Wembley. Jadi itu bangunan yang kedua, namanya Daxian House. Dan bangunan yang ketiga, untuk memastikan bangunan ini benar-benar wujud, saya cari bangunan bernama Howering House yang bersebelahan dengan Daxian House. Dan cuba tengok dalam Google Earth, memang ada Howering House dan memang betul bersebelahan dengan Daxian House. Dan sekali lagi saya ingin sahkan bahawa ia berada jauh daripada Hotel Novotel London Wembley dan juga Rutherford Way, iaitu landmark yang berdekatan dengan Felda House. Maka berdasarkan semua maklumat-maklumat ini, saya yakin dan kita dapat sahkan bahawa Daxian House dan juga Howering House adalah dua hartanah yang berbeza dan bukannya Felda House. Kerana saya bimbang akan kata, ini bukannya, ini sebenarnya kamu tersalah, ini sebenarnya Felda House. Jadi untuk saya betul-betul pasti bahawa Daxian House dan juga Howering House ini memang telah dibeli oleh Felda dan telah pun dibangunkan untuk menjadi asrama pelajar swasta, tidak cukup dengan saya tengok Google Earth,
tidak cukup dengan saya semak kepada hak milik, saya juga menyemak satu lagi laman yang bernama newlondondevelopment.com, iaitu satu laman yang menyenaraikan semua pembangunan-pembangunan baru yang sedang berjalan di London, dan dia bagi maklumat pengesahan, kelulusan, siapa yang developernya dan lain-lain. Maka saya nak tunjukkan ini ialah maklumat daripada newlondondevelopment.com yang memberi maklumat mengenai kelulusan permohonan untuk membangunkan semula Dexian House. Cuba tengok. Cuba tengok ke atas tu, yang paling penting URL ke atas tu newlondondevelopment.com, yang lain tu bla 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 bla, newlondondevelopment.com, dan cuba tengok bangunan dia. Bangunan dia sebenarnya bangunan buruk, 4 tingkat je sebenarnya. Tunjukkan yang the next one. Okay, ini maklumat yang diberikan Dexian House, 2/4 Empire Way. Maklumatnya ialah, yang ini kita kena semak balik, kerana kalau ikut maklumat kebenaran merancang dan membangunkan semula bangunan ini, pemiliknya dan juga pemaju dinamakan Peace Ridge. Peace Ridge. Yang ke atas tu, developer and owner. Tidak ada mana-mana nama Felda sebenarnya. Tapi saya masih lagi mencari. Tetapi yang penting, ia mengesahkan bahawa tempat ini berada 200 meter selatan kepada stesen kereta api bawah tanah Wembley Park dan juga daripada Wembley Stadium. Dan cuba baca dengan bangunan ini, sebelum ini dianggap sebagai salah satu bangunan yang paling buruk dekat stadium itu. Sekarang ini sebahagiannya ada penyewa untuk tujuan perniagaan, dan pihak berkuasa tempatan telah memberi kebenaran untuk membangunkan semula bangunan ini bagi tujuan membina 661 bilik untuk disewakan kepada pelajar, dan ada 140,000 orang pelajar sepenuh masa yang berada dalam lingkungan 35 minit daripada tempat ini. Jadi kita sahkan bahawa memang bangunan Dexian House itu bukan Felda House, dan memang telah dibeli oleh Felda untuk dibangunkan. Walaupun kalau tengok kepada maklumat developer dan owner itu namanya berlainan. Baik, Aiman boleh kembali kepada. Jadi saya tunjuk semua maklumat itu kerana saya nak tunjukkan dia punya killer sekarang. Saya nak tunjuk maklumat yang satu lagi yang diisytiharkan oleh Felda. Itu semua maklumat yang ada di UK. Kecuali kita pergi semak di UK, cari title, pergi tengok bangunan, pergi cari dalam pengkalan data offshore companies, baru kita dapat maklumat-maklumat itu yang 20 juta pound semua. Yang diisytiharkan oleh Felda melalui penyata kewangan anak syarikatnya yang diaudit, iaitu Felda Investment Corporation Sdn Bhd yang selalu disebut sebagai FIC, sebenarnya maklumatnya itu berlainan dan cukup berbeza. Sebab itu saya tunjukkan semua itu untuk memahamkan pembaca dan juga penonton di luar, supaya apabila saya tengok, saya tunjukkan penyata kewangan Felda Investment Corporation, sedari-sedari boleh tangkap terus dan tengok terus betapa berbezanya apa yang diisytiharkan di Malaysia, apa yang disebut telah dibayar di Malaysia berbanding dengan apa yang difailkan di sana. Ya. Saya ingin memaklumkan bahawa Felda Investment Corporation Sdn Bhd, FIC, diaudit oleh PricewaterhouseCoopers, PwC. Dan dengan ini saya sertakan muka surat 108 dari penyata kewangan FIC yang telah diaudit oleh PwC bagi tahun kewangan berakhir 31 Disember 2014, dan saya tunjukkan nota 37 kerana nota 37 ini adalah satu nota yang paling penting kerana ia memperincikan segala pembelian-pembelian hartanah oleh FIC di
dua negara. Cuba tengok nota 37 eh. Tengok yang ke atas sekali itu, company number 1052445A. Yang ini namanya disahkan Felda Investment Corporation Sdn Bhd. Dan nota 37 mungkin nak besarkan sikit Aiman ya. Nota 37 dalam bahasa Inggeris, tapi saya boleh cuba terjemahkan bahawa nota ini menyenaraikan segala urus niaga, urus niaga besar dan penting yang perlu diketahui oleh pembaca dan juga pihak yang bertanggungjawab. Dan yang paling penting ialah cuba tengok yang nombor satu tu, dia tunjuk FIC mengenai pembelian daripada Angkor Berhad. Nombor dua juga menyebut mengenai pembelian Selesa Beach Resort sebanyak 40 juta yang telah ditukar menjadi Grand Beach Resort. Nombor tiga disebut mengenai pembelian hotel yang selama ini kita beri tumpuan, iaitu melalui FIC London Hotel Private Limited. Saya akan sentuh yang ini kemudian, kerana kalau mereka yang mengikuti dengan dekat pendedahan saya sejak 3 minggu yang lepas, nama FIC London Hotel Private Limited ini bertukar-tukar dari satu dokumen ke satu dokumen yang lainnya. Cuba tengok di dalam account ataupun penyata kewangan FIC ini, nama lama FIC London Hotel Private Limited, tiba-tiba nama dia Fairmont Services Limited pula. Harga dia 60 juta pound, sama. Alamat di Lexham Garden, sama. Tetapi nama lama FIC London Hotel PTE Limited, seperti yang nama yang apa nama ni syarikat yang dibatalkan di BVI itu, nama dia Fairmont. Sedangkan sebelum ini di dalam penyata kewangan Felda yang diaudit, nama lama bagi FIC London Hotel Private Limited ini diisytiharkan oleh Felda sebagai Sommelier Limited. Jadi tiba-tiba ada Sommelier, ada Fairmont semua. Jadi yang ini tak apa, saya akan ulas dalam satu lagi sidang media yang lain. Saya nak tumpu kepada nota yang nombor 4 yang saya highlight itu ya. Panjanglah ya, yang itu saya akan ulas dalam sidang media yang lain. Trix Innovation Limited, now known as FIC Global Limited, a subsidiary of FIC, telah menandatangani, saya bacakan dalam bahasa Melayu ya, untuk sahabat-sahabat ya. Pada 13 Oktober 2014, Trix Innovation Limited yang kini dikenali sebagai FIC Global Limited, iaitu anak syarikat kepada FIC, telah menandatangani satu perjanjian dengan Town Estates Limited dan Tide Construction Limited masing-masing untuk membeli tanah dan juga untuk kerja-kerja membina sebuah asrama pelajar-pelajar yang dikenali sebagai Dexian House 1 dan Dexian House 2 yang terletak di Wembley, London. Jumlah pelaburan adalah sebanyak 167.76 juta pounds yang terdiri daripada 34 juta pounds bagi pembelian tanah dan 133.76 juta pounds untuk kontrak pembangunan dan pembinaan. Baik. Jadi kalau saya rasa semua yang menonton tu dah boleh tengok dah. Saya mungkin tak perlu tunjukkan balik title. Title tadi didaftarkan pada harga 20 juta, iaitu harga tanah dan juga bangunan lama Dexian House dan Haverin House ini yang dirujuk Dexian House sebagai Dexian 1 di dalam penyata kewangan FIC yang diaudit, dan saya ingat Haverin House dirujuk sebagai Dexian 2 kerana Dexian House dan Haverin House ini ialah dua bangunan yang berasingan walaupun duduk bersebelah-sebelah ya. Maka kita kena ingat bahawa FIC membeli tapak-tapak yang telah pun ada bangunan lama, maka sebab itu dia beli, dia daftar, dan hak milik dia masa dia beli, dia daftar tu, dia tulis 20 juta pounds. Tetapi di dalam penyata kewangan yang diaudit oleh PricewaterhouseCoopers,
Maka sahabat-sahabat di PricewaterhouseCoopers, sila cuba gali fail cepat-cepat kerana ini telah diluluskan oleh PricewaterhouseCoopers. Macam mana PricewaterhouseCoopers boleh luluskan audit ini dan penyata kewangan ini bila harga yang diisytiharkan oleh FIC adalah sangat berbeza, ya? Harga di dalam penyata FIC, dia beli pada harga 34 juta pounds tetapi yang didaftarkan di London di dengan pendaftar hartanah kerajaan UK ialah 20 juta pounds. Ada 14 juta pounds yang hilang, yang tak tahu ke mana. Jadi jelas bahawa walaupun harga yang diisytiharkan dan dimasukkan di dalam penyata kewangan FIC bagi tahun 2014 yang diaudit oleh PwC adalah sebanyak 34 juta pounds, sebenarnya hanya 20 juta pounds yang dibayar ataupun yang benar-benar melibatkan pembelian tanah tersebut. Saya dah boleh agak segala jenis alasan yang akan diberikan. Saya ada maklumat yang jauh lagi banyak daripada ini. Saya hanya tunjukkan separuh-separuh dulu. Saya nak tengok apa yang Datuk Razali. Datuk Razali tak tengok kan? Selalunya dia tengok. Selalunya dia komen. Tengok sekarang ini dia dah serik sebab kena maki dengan Facebook. Sahabat-sahabat penonton yang lepas. Dia kecil hati kerana dia kena maki. Jadi mungkin hari ini dia tak tengok kot. Nah? Jadi 14 juta itu kita tak tahu pergi ke mananya. Jadi ada beza sebanyak 14 juta pounds. Ini pounds, no? bukan ringgit. 14 juta pounds. Dan 14 juta pounds itu bersamaan dengan 86 juta ringgit lah lebih kurang, yang tidak sampai kepada penjual dan perlu dijawab oleh pengurusan Felda, ya? Dan tambah pula, oleh kerana pemilik kepada hartanah ini ialah sebuah syarikat yang didaftarkan di BVI, maka kita takkan dapat tahu dokumen-dokumen yang ada di BVI ini, maka begitu susah untuk kita memadankan jumlah yang telah dibayar oleh FIC menggunakan wang Felda dan sebenarnya apa yang direkodkan di dalam FIC Global Limited. Mungkin ada yang kata, Allah, 90 juta pun bising. Saya nak sebut berapa banyak yang dia terlebih bayar. Terlebih bayar. Bila dia beli Grand Service, Grand Plaza Service Apartments di Bayswater, dia terlebih bayar 16 juta pounds. Tawaran yang dibuat sebelum itu 80 juta. Tetapi Felda potong queue, beli tawar 16 juta lebih mahal, beli 96 juta. Di Bayswater, lebih bayar 16 juta pounds. Kemudian beli hotel di Kensington, bayar 45 juta, didaftarkan dalam hak milik 45 juta, tetapi isytihar dalam akaun Felda 60 juta pounds, terlebih bayar lagi 15 juta pounds. Jadi yang itu sudah jadi 31 juta pounds terlebih bayar dan campur lagi 14 juta pounds yang terlebih bayar untuk bangunan ketiga ini. Maka untuk tiga hartanah ini sahaja, Felda dalam tahun 2013 dan 2014 telah terlebih bayar 45 juta pounds. 45 juta pounds kali 6 ialah bersamaan sekitar 270 juta pounds. Betul tak saya kira? 45 kali 2, 90 kali 6, maksudnya 2 kali 3, 90 kali 3, 270 juta pounds. Jadi 270 juta ringgit. Jadi 270 juta ringgit ni makoi banyak, banyak dan boleh buat macam-macam. Jadi saya masih lagi menunggu saman daripada FIC yang diumumkan kononnya mesyuarat semalam untuk membincangkan perkara ini. Dia mengaku, dia kata, taklah, mesyuarat itu bukan dipanggil tergempar sebab nak bincang mengenai pendedahan. Mesyuarat itu kebetulan. Dan dia kata dia akan bincangkan juga sama ada nak saman saya. Saya masih lagi tunggu, sila saman. Kerana saya bersedia untuk ke mahkamah untuk saya dapatkan segala penjelasan lanjut kepada soalan-soalan yang saya tanya ini. Dan kepada peguam-peguam Felda yang menasihatkan Felda, sila rujuk satu kes terbaru yang saya menang di Mahkamah Tinggi
Kemudian di bawah hakim yang arif S. Nantabalan, dan kemudian disahkan keputusan menang itu dan kekalkan keputusan itu di Mahkamah Rayuan. Kerana keputusan hakim S. Nantabalan itu yang berkaitan dengan kes saman skandal Mara, yang itu yang Mara dulu yang di Australia, hakim S. Nantabalan dan juga hakim-hakim Mahkamah Rayuan telah pun memutuskan bahawa apabila sesuatu soalan yang ditanya yang berkaitan dengan kepentingan awam dan soalan itu ditanya bersabit dengan ada maklumat-maklumat yang membolehkan ataupun mewajarkan satu siasatan dibuka, itu bukan satu fitnah. Jadi peguam-peguam Felda kalau nak saman boleh, tapi insyaAllah saya menang. Kerana saya memang sudah menjadi semakin pakar dalam buat kenyataan akhbar yang sebegini, kerana memang mahkamah telah menetapkan bahawa jika ada soalan-soalan yang ditanya yang bersabit dengan kepentingan awam dan maklumat-maklumat atau soalan-soalan itu mewajarkan satu siasatan dibuka, itu tidak dikira sebagai satu fitnah. Dan saya tanya soalan yang cukup jelas bahawa dengan perbezaan-perbezaan begini sehingga ada 270 juta ringgit yang terlebih bayar daripada wang Felda, maka sudah tentu perlu dijawab oleh pengurusan Felda, satu siasatan perlu dibuat oleh mana-mana pihak. Dan sebab itu kalau nak saman, sila saman, kerana saya rasa undang-undang berada di pihak saya. Dan saya nak akhiri begini, saya akan memberi keterangan di IPD Dang Wangi pada jam 4.30 petang ini. Saya telah berhubung dengan Inspektor Alias, pegawai pegawai penyiasat IO, bahagian jenayah komersial daripada IPD Dang Wangi, dan saya akan bawa semua ini untuk saya serahkan bukti supaya kita dapat menyiasat kes ini dengan segera. Jadi terima kasih banyak-banyak kepada yang menonton dan menunggu. Akhir sahaja, saya akan keluarkan kenyataan media bertulis selepas ini. Oleh kerana saya tengok begitu galak dan gairah pimpinan UMNO Barisan Nasional yang menulis benda-benda yang bukan-bukan mengenai belanjawan Pakatan Harapan semalam. Datuk Seri Mustafa Muhammad pun tulis, Rahman Dahlan pun tulis, kemudian Ezwell Pari, bendahari MIC pun tulis, tapi dia tulis melalak sajalah. Dia tidak membentangkan hujah-hujah yang mematahkan cadangan-cadangan kami. Saya pasti lepas ini Lim Sian Si pun akan tulis. Jadi oleh sebab itu, saya dengan ini saya maklumkan kepada penonton yang menonton melalui Facebook ini, Datuk Mat Maslan tak tulis lagi. Dia dah serik dah kot untuk menulis kan. Bahawa saya menjemput dan mencabar dan mengajak mana-mana jelah pimpinan UMNO Barisan Nasional daripada galak sangat menulis seorang diri, kenapa tidak berdebat dengan kami. Jadi saya dengan ini, saya akan tulis satu kenyataan media yang mengajak secara terbuka mana-mana sahaja yang mahu tidak bersetuju dengan pakatan bajet Pakatan Harapan untuk berdebat dengan saya. Syarat semua itu boleh ditetapkan oleh mereka. Kalau nak hantar Lim Sian Si, hantarlah Lim Sian Si, tak ada masalah. Kalau Rahman Dahlan nak datang, Rahman Dahlan datanglah. Saya tak rasa Najib akan datang, dia tak berani. Tapi kalau tak ada orang yang berani, hantar Papa Gomo pun tak apa. Papa Gomo pun Papa Gomo lah. Jadi saya akan menunggu dan saya akan hantar surat jemputan secara rasmi kepada Barisan Nasional, kerana Lim Sian Si ada jawatan rasmi sebagai timbalan kepada Rahman Dahlan. Baru ni dia tanya, lepas dia malu, dia tanya, dia kata bolehlah nak berdebat, bagi syarat macam-macam. Tak apa, saya takkan bagi syarat. Cuma daripada menulis buta kosong begitu, lebih baik supaya kita ada perbahasan dan juga perbincangan dan boleh ditanya oleh rakyat dan orang ramai. Jadi insyaAllah kita tengok siapa yang berani daripada kalangan UMNO Barisan Nasional. Amatlah malu apabila kerja-kerja untuk berdepan dengan pembangkang seperti kami ini
terpaksa diserahkan kepada orang-orang seperti Papa Gomo yang insyaAllah akan bankrupt dalam masa yang terdekat. Jadi terima kasih banyak-banyak. Saya esok hari Jumaat ada belanjawan, jadi saya tidak ada siaran. Kita akan jumpa balik pada hari Isnin insyaAllah. Terima kasih. Dan hari Ahad ada siaran sebenarnya pada waktu pagi, kerana akan ada kaunter terbuka di kawasan saya di Pandan. Dan kalau ada apa-apa masalah dan sebagainya, bukan sahaja penduduk di Pandan yang boleh datang dan bagi maklumat, saya juga terbuka supaya kalau ada apa-apa aduan yang boleh dibuat daripada Facebook Live. Jadi terima kasih. InsyaAllah jumpa lagi. Saya kena ke Parlimen dan sebelum untuk saya ke Balai Polis Dang Wangi selepas ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat petang.